Bulan Januari mereka gunakan pada seminggu selepas solstice, iaitu pada awal 1 Januari itu mereka ambil sebagai tahun Tuhan Janus. Bulan Februari ialah Tuhan untuk pesta penyucian mereka dengan cara mereka. April ialah Tuhan perempuan. April ialah Tuhan perempuan. Bulan Mei ialah bulan Tuhan perempuan lagi. Semua temanya tema syirik. Indah kalau kita namakan bulan 1, bulan 2, bulan 3, bulan 4. Itu lebih baik. Daripada kita namakan Januari, Februari, Mac yang semua tema syirik. Tapi hari ini kita hanya sebut nama tanpa lagi maksud. Betul. Kita hanya sebut nama Januari, Februari, tak ada lagi kita rujuk pada dewa. Tak ada lagi. Tetapi itulah asal usul mereka. Dan marilah kita renungi sejarah kita dan juga kita contemplating ataupun kita muhasabah diri kita sempena dengan bulan yang ataupun tahun baru yang sedang kita hadapi sekarang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walladzi ja'ala asy-syamsa wal qamara nuran wa qadahu manazila ta'lamu arsalna sabab maka Allah dzalika bil haqq yufassilu ayati kama ya'lamun sadaqal azim. Yunus. Dan dialah Allah yang menjadikan matahari bercahaya, bersinar-sinar dan menjadikan bulan bercahaya. Dan Allah telah mentakdirkan menazil bulan supaya kamu dapat menghitung bilangan tahun dan pengiraan takwin dan sebagainya. Dan tidaklah Allah jadikan ini semuanya kecuali dengan hak. Dan Allah menjelaskan ayatnya supaya kamu mengetahui. Di sinilah kita lihat dua perkara, dua ciptaan Allah yang Allah jadikan sebagai tanda masa, yaitu matahari dan bulan. Dan Allah mengatakan, Allah menentukan menazil bulan supaya kita dapat melihat tahun, waktu dan sebagainya. Demikian juga dengan matahari kita lihat takwim salat dan musim dan sebagainya. Dalam konteks ini kita lihat bulan yang memenuhi bumi kita, satu pusingan yang lengkap mengambil masa 29 hari. 29,5 hari. Maka untuk lengkapkan satu bulan penuh, bulan bergerak selama 29,5 hari. Itu sebab bulan hijrah kadang-kadang 29, kadang-kadang 30. Berbeza dengan tahun Masihi yang 30, 31. Allah menjadikan bulan bergerak dengan begitu indah, teratur, tertib. Mereka ialah makhluk yang sedang bertasbih. Mereka adalah makhluk yang patuh. Dan apabila Allah telah takdirkan mereka bergerak demikian, mereka tidak pernah silap dalam tugas yang telah diberikan. Demikian matahari, bumi, alam semesta, bintang dan sebagainya. Mereka adalah makhluk yang patuh kepada Allah. Mereka adalah Muslim dalam konteks tunduk patuh kepada takdir Allah. Dan manusia diberikan pilihan untuk menerima ataupun untuk menolak, dan wazubillah. Yang menerima dan patuh kepada Allah dipanggil Muslim. Dan yang ingkar menentukan disebut sebagai kufur ataupun kafir. Masa berjalan dan perbezaan ataupun mari kita lihat matematik sedikit pagi-pagi ini. Satu pusingan tahun masa matahari Masihi ialah satu pusingan bumi mengelilingi satu pusingan matahari. Yang kita lihat ialah matahari yang mengelilingi kita, tetapi hakikatnya sebaliknya. Satu bulan Masihi dikira apabila pusingan ini dibahagi kepada 30 darjah. 30 darjah. Dan 30 darjah ini satu bulatan ada 360 darjah. Dan dibagi pada 12 bulan Masihi, maka 360 darjah dibagi 12, kita dapat 30 darjah. Oleh sebab itu, untuk tahun Masihi cukup mudah, dia 30 darjah tepat. Tetapi apabila kita bandingkan dengan tahun Hijriah, yang kita kira berdasarkan kepada bulan memusingi bumi, kalau kita bandingkan dengan masa matahari tadi, maka jarak satu bulan Hijriah ialah 29,1 darjah. Maksudnya tahun Hijriah lebih pendek daripada tahun Masihi.
Satu tahun Masehi mengambil masa 365 hari ataupun 360 hari. Satu tahun Hijriah mengambil masa 354 hari. Bezanya ialah 365 tolak 354, hasilnya lah 11. Dalam satu tahun, beza hari antara tahun Hijriah dengan tahun Masehi ialah 11 hari. Dalam masa 300 tahun, bezanya ialah 300 kali 11. Berapa? 3.300 hari. 3.300 hari ini berapa tahun, tuan-tuan? 3.300 kita bagi dengan 365. Hasilnya 9 tahun. Dalam masa 300 tahun Masehi bersamaan dengan 309 tahun Hijriah. Dan itulah yang Allah sebut dalam surah Al-Kahfi. Wa labithu fi kahfihim thalathata sinina wazdadu tis'a. Pemuda-pemuda yang beriman tadi, yang duduk dalam gua, wa labithu kahfihim, mereka berada dalam gua mereka salamatin sinin. Mereka ada 300 tahun di dalam gua tersebut. Wazdadu tis'a, dan kita umat Islam yang mengira dengan Hijriah kita tambah 9 tahun lagi. 300 Masehi sama dengan 309 tahun Hijriah. Di sini ada matematik yang sangat canggih untuk kita renungi. Maksudnya dalam masa 100 tahun, 300 tahun, bezanya 9 tahun. Dalam 1 tahun, bezanya ialah 3 tahun. 100 tahun Masehi, maksudnya 103 tahun Hijriah. Tuan-tuan yang sudah sampai 60 tahun, Masehi maksudnya sudah 62 tahun Hijriah. Rasulullah wafat pada usia baginda 63 tahun ataupun 61 tahun Masehi. Rasulullah berkahwin ketika usia baginda 25 tahun atau 24 tahun Masehi. Jadi kita di Malaysia kita lebih biasa dengan tahun Masehi. Kita kadang-kadang lupa tahun Hijriah. Hari ini mari kita kenang tahun Hijriah dan mengikut tokoh palak kita di Mekah, Syekh Ahmad Khatib Minangkabawi, orang Minangkabau. Dia mengatakan bahawa 1 bulan Hijriah mengambil masa 29 hari, 12 jam, 44 minit, 3 saat, sangat tepat. Itu sebab bulan Hijriah berpindah di antara 29, 30. Kadang-kadang kita lengkap ke 30, kadang-kadang 29. Dan pada awal bulan harus kita lihat anak bulan. Sebab tidak sebagaimana tahun Masehi, bulan Hijrah berbeza, berpindah 29 hingga 30. Sebab satu pusingan lengkap dia ambil masa 29 hari 12 jam, 29.5 hari. Dan pemuda tadi tinggal dalam gua selama 309 tahun Hijriah ataupun 300 tahun Masehi. Sekarang pertukaran tahun Hijrah dan Masehi itulah yang kedua-duanya berpandukan pada bulan dan juga matahari. Kedua-duanya Allah ciptakan. A'udzu minasyaitonir rajim. Inna tasyurun indallah 12 syahran fi kitabillah. Ya ma khalaqas samawati minha arba'atun hurum. Dzalika ad-dinul qayyim. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Shadaqal azim. Sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah ialah 12 bulan. Sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah ialah 12 bulan, bukan Januari, Februari, bukan. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, itu bulan di sisi Allah. Allah mengatakan bulan di sisi Allah ialah 12 bulan. Fi kitabillah, dalam kitab Allah. Ya wa ma khalaqas samawati. Sejak Allah ciptakan langit dan bumi, Allah tentukan 12 bulan inilah bulan Allah. Minha arba'atul hurum, dan di antara bulan-bulan 12 ini ada 4 bulan haram. 4 bulan yang diharamkan peperangan padanya. Orang Arab walaupun belum Islam, mereka tidak berperang pada bulan tersebut. Bulan-bulan ini bulan-bulan haram yang Allah haramkan berperang. Tetapi orang Quraisy sebelum Islam, mereka anjakkan bulan ini apabila mereka ingin berperang. Bila mereka ingin berperang, mereka anjakkan bulan itu ke belakang ataupun ke depan. Jadi mereka perang pada bulan haram dan mereka mengatakan bulan ini kita anjak ke depan. Mereka mencari helah. Kadang-kadang kita juga mencari helah.
Dan sejak Allah ciptakan langit dan bumi, demikianlah 4 bulan haram yang harus kita hormati. Dan apakah kita hormati bulan tersebut? Ataupun kita tak pernah hormati? Itu persoalan. Zalika dinul qayyim. Itulah agamanya lurus. Wala tadribu musakum. Dan jangan kamulah menzalimi diri kamu pada bulan tersebut dengan kamu melanggar perintah Allah dalam peperangan tersebut, dalam bulan-bulan yang diharamkan tersebut. Dan bulan-bulan itu ialah bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Darajat. 4 bulan yang diharamkan peperangan, bulan perdamaian. Kecuali kita diserang, kecuali kita diperangi, maka kita berperang. Dan dalam konteks ini, dalam satu khutbah Rasulullah yang terakhir, khutbah Rasulullah di Padang Arafah, Rasulullah sebut sekali lagi tentang bulan haram ini supaya kita hormati bulan tersebut. Rasulullah bersabda, "Inna zaman qad istadar kahiyati ya makhluk samar." Dan sesungguhnya zaman telah beredar sebagaimana Allah ciptakan hari ketika Allah ciptakan langit dan bumi, demikianlah Allah letakkan hari-harinya. As-sanah isna asyara syahra. 1 tahun di sisi Allah 12 bulan. Minha arbatun hurum, di antaranya ialah 4 bulan haram. Salasun mutabarat, 3 bulan berturutan. Dan yaitu Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, dia berturutan. Sekarang kita berada dalam bulan haram, tidak boleh berperang kecuali kita diperangi. Kemudian bulan yang terpisah adalah Rajab. Rajab ialah bulan terpisah. Rajab Mawdar alladhi baina Jamadi wa Sya'ban. Sebab Allah Rasulullah menyebutkan Rajab ini duduknya antara Jamadi akhir dengan Ramadan, dengan Sya'ban. Juga tidak boleh perang. Dan Rasulullah bertanya para sahabat di Padang Arafah, "Ayu syahrin hadza? Ini hari apa?" Maka kami menjawab, kata riwayatkan oleh Abu Bakrah ini, maka kami menjawab, Allah wa Rasuluhu a'lam, dan Allah dan Rasulnya lebih tahu tentang perkara ini. Fasakata hatta zanna annahu sayasmi bi ghairi ismi, dan Rasulullah diam sehingga kami sangka Rasulullah akan namakan hari lain. Apabila tidak dijawab, maka Rasulullah pun mengatakan, "Alaysa Zulhijjah? Apakah ini bukan bulan Zulhijjah?" Dan kami jawab, "Bala, ya." Qala ayu baladin hadza? Ini bumi apa? Demikian juga qulna Allah Rasul a'lam, dan Allah dan Rasulnya lebih tahu. Fasakata hatta zanna annahu sayasmihi bi ghairi ismi, dan seperti tadi juga kami sangka Rasulullah akan menamakan dengan nama lain, tapi apabila kami tidak dapat menjawab, Rasulullah mengatakan, "Alaysa baldah? Apakah ini bukan bumi haram?" Qulna bala, kami kata iya. Dan Rasulullah bertanya lagi, "Fayuhamin hadza? Ini hari apa?" Maka kami menjawab, Allah Rasul a'lam, dan Allah dan Rasul lebih tahu. Fasakata hatta zanna annahu sayasmi bi ghairi ismi, dan kami sangka Rasulullah diam sehingga kami menyangka Rasulullah akan menamakan bulan yang lain. Maka Rasulullah menjawab, "Alaysa yaumul lahir? Apakah ini bukan hari korban?" Ucapan ini dilakukan di Mina, silap saya tadi. Di Mina pada 10 Zulhijjah ketika hari korban. Rasulullah mengorbankan untanya pada hari raya 10 Zulhijjah pada tahun Hajjal Wada sebanyak 63 ekor unta. Wallahu alam, barangkali melambangkan usia baginda 63 tahun. Usia baginda 63 tahun ataupun 61 tahun Hijriah atau 61 Masih, 63 tahun Hijrah. Rasulullah korbankan pada hari 10 Zulhijjah yang disebutkan hari Nah sebanyak 63 ekor unta sebagai simbol barangkali lambang usia baginda ketika itu 63 tahun. Barangkali kita pun kena ikut juga. Apakah yang Rasulullah sebut selepas itu? Rasulullah mengatakan, sebab bila Rasulullah sampaikan mesej dengan soalan, ini diidentifikasi sekarang sebagai satu dalam public speaking perkara yang paling baik untuk kita ucapan soalan. Kita mulakan dengan soalan. Sebagaimana Rasulullah tunjukkan di sini. Rasulullah tunjuk jawab satu perkataan tetapi dimulakan dengan soalan. Dan apakah yang Rasulullah nak sebut? Ini yang selepas ini. Rasulullah mengatakan, "Fa inna dimakum wa amrakum alaikum haram. Karmatiyamakum hadza fi baladikum hadza fi syahrikum hadza." Itu yang Rasulullah sebut. Saya nak istiharkan hari ini, sesungguhnya darah kamu haram untuk diceroboh. Harta kamu haram untuk diceroboh. Dan maruah kamu haram untuk diceroboh sebagaimana haramnya hari ini, sebagaimana haramnya bulan ini, sebagaimana haramnya bumi ini. Dan tiga-tiga inilah umat Islam diceroboh hari ini. Darah, harta, maruah diceroboh serentak umpamanya umat Islam di Palestin. Darah mereka, nyawa mereka mereka dibunuh.
Harta mereka dirampas, negara mereka bernama Palestin telah menjadi Israel sekarang. Dan maruah mereka dihina sehina-hinanya. Tiga-tiga sekali yang disebut Rasulullah dalam khutbah terakhir diceroboh di Palestin, di Syria, di Xinjiang, di seluruh dunia umat Islam diceroboh. Sedangkan ucapan terakhir Rasulullah pada hari raya haji, hari raya korban tahun haji terakhir Rasulullah, baginda Rasulullah menyebut perkara asas hak manusia adalah tiga perkara yang diceroboh oleh manusia hari ini. Para jemaah sekalian, inilah bulan-bulan yang Allah di sisi Allah. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamil Awal, Jamil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Adakah pemuda kita hafal? Apakah pemuda kita hafal? Saya tes pelajar saya, bukan pelajar sekolah, bukan sekolah menengah, pelajar universiti. Saya bagi kertas 40 orang. Tulis bulan hijrah dengan tepat, dengan ikut tertib. 40 saya ambil balik kertas, seorang pun tak ada jawab tu tepat. Tak ada seorang. Ini value kita, ini ialah syiar kita. Bulan di sisi Allah, ibadat kita bergantung pada bulan ini. Bukan bergantung pada Januari, Februari. Itu juga bulan Allah. Tetapi di sisi Allah, ibadat kita Islam diasaskan pada Muharram, Safar, Rabiul Awal, Arba'atul Hurum dalam bulan ini, bukan Januari, Februari. Tapi sayang, umat Islam jauh daripada bulan mereka sendiri. Hari ini kita lihat, begitulah pemuda kita jauh dengan bulan kita, apatah lagi dengan agamanya sendiri. Inilah yang kita renungi hari ini, para jemaah sekalian. Pada pagi yang mulia, ketika negara menyambut dan mereka pasti akan tokoh muhajirah kita hari ini. Dan tentulah mereka yang paling berjasa dalam negara kita. Dan bagaimanakah sejarahnya bulan tahun hijrah ini dimulakan? Dan berdasarkan hajat sejarah, Sayyidina Umar Ibn Khattab menerima cadangan daripada para sahabat. Umpamanya di surat-surat yang diterima oleh pembesar-pembesar daripada pembesar-pembesar negara, mereka menulis tarikh mereka. Mereka ada tahun Yahudi, mereka ada tahun Parsi, mereka ada tahun Sanskrit, mereka ada tahun berbagai tahun. Sedangkan kita Islam tidak tahun. Bulan Muharram, Safar ini sudah ada sebelum Islam lagi, yang dianuti oleh seluruh umat sebelum Islam lagi. Tetapi tahun pertama tidak ada, sebab orang lain ada tahun. Dan maka bagaimanakah untuk kita memilih tahun pertama? Bila kata tahun pertama, maka para sahabat mesyuarat. Dan dikatakan sebab timbulnya persoalan ini ialah apabila Abu Musa Asy'ari yang menjadi gubernur di Basrah menerima surat daripada berbagai-bagai negara. Juga menerima daripada negara Islam, tetapi dia tak tahu bila tarikh kita. Sebab dalam surat itu tulis Sya'ban. Tahun tidak ada, bulan Sya'ban. Lalu apakah surat ini, surat tahun ini atau surat tahun lepas? Sebab tak ada tahun. Maka dia sampaikan mesej ini kepada Sayyidina Umar. Dan Sayyidina Umar segera memanggil para sahabat. Dan bilakah kita nak mulakan tahun hijrah kita, tahun baru kita? Maka mereka mencadangkan satu ialah hari Maulud Rasulullah. Pertamanya ialah mereka cadangkan tarikh wafat Rasulullah. Mereka cadangkan tarikh yang lain, termasuk mencadangkan Hijriah. Dan akhir sekali yang paling ramai menerima ialah tarikh hijrah Rasulullah yang berpindah daripada Mekah ke Madinah. Dua era daripada zaman Mekah ke zaman Madinah, zaman iman kepada zaman pengisaran negara Islam yang teragung. Maka akhir sekali Sayyidina Umar bertemu dengan dua sahabat besar Rasulullah, Sayyidina Utsman dan Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Utsman bin Affan dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib, dan menyatakan untuk mengambil pandangan terakhir. Dan kata Sayyidina Ali dan Sayyidina Utsman juga, kami juga bersetuju dengan tarikh hijrah Rasulullah yang berlaku pada tahun 622 Masih. Dan diambil sempena ini tahun 622 Masih, dan kita ambil tahun 1 Hijrah. Bulan apa kita nak mulakan? Bulan apakah yang kita nak mulakan tahun baru kita? Tahun hijrah kita. Ada yang cadangkan bulan Ramadan. Ada yang cadangkan bulan Muharram. Dan ada yang cadangkan bulan lain. Ada yang cadangkan Zulhijjah. Sebab Zulhijjah adalah bulan haji. Kemudian bulan Muharram ialah bulan selepas kita balik pada haji. Kemudian bulan lain juga dicadangkan.
akhir sekali Sayyidina Umar mengambil tetapan kita ambil bulan Muharram sebagai tahun pertama. Bulan pertama tahun Hijrah kita ambil bulan Muharram. Sebab alasannya bulan Zulhijjah umat Islam bersama Rasulullah dalam Hajjah al-Wada mereka berada di Mekah sampai akhir Zulhijjah. Dan pada bulan Zulhijjah ini akhir sekali mereka sampai ke Mekah sekitar awal Muharram. Mereka sampai di Madinah kembali pada awal Muharram dan mereka merasakan satu perasaan baru selepas mereka menunaikan haji. Alangkah indah kalau kita ambil Muharram sebagai tahun kita. Disetujui oleh para sahabat dan termaktublah bulan Muharram bulan pertama dan tahun hijrah Rasulullah pada tahun 622 Masehi diambil sebagai tahun pertama hijrah. Dan sekarang kita bandingkan satu hijrah dengan 622 tahun. Masih. Rasulullah wafat ketika tahun ke-10 Hijriah. Ataupun tahun 11 Hijriah. Bermaksud bulan Mesinya ialah 632 sekitar itu. Dalam konteks ini, kita merujuk kepada tarikh hijrah peristiwa yang sebelumnya. Sebelum peristiwa ini Rasulullah dilahirkan bila? Pada tahun 40 sebelum hijrah. Ataupun tahun 53 sebelum hijrah. Sebab Rasulullah dilahirkan 52 tahun sebelum hijrah. Atau 53 tahun hijrah. Jadi kita rujuk ke belakang, peristiwa ke belakang bermula dengan sebelum hijrah. Pada ketika Sayyidina Halimah mengambil Rasulullah sebagai anak suanya, ini berlaku pada 53 tahun sebelum hijrah. Begitu juga ibu baginda Rasulullah meninggal dunia pada tahun 48 sebelum hijrah. Kita rujuk sebelum hijrah dan selepas hijrah. Sekarang 1445 tahun telah berlalu hijrah. Dan umat Islam telah mengalami turun naik seperti roda yang sedang berputar. Satu masa kita berada di atas, kita membentuk tamadun, kita menjadi model kepada seluruh dunia. Tahun kurun ke-20 kita dijajah oleh seluruh bangsa penjajah. Kita berada di bawah lembah yang hina. Dan selama 100 tahun kita berada di lembah yang hina sampai sekarang. Kita duduk tempat lembah yang paling bawah. Jangan takut jatuh sebab kita tak boleh jatuh lagi, kita duduk tempat paling bawah. Pertahankan negara kita seperti pemuda Palestin, mereka dianggap sebagai pengganas. Pertahankan negara mereka, mereka dianggap sebagai pengganas. Apakah ada lebih hina daripada ini? Tuan-tuan jangan takut jatuh. Tak jatuh lagi dah. Tak ada tempat nak jatuh. Tempat tak ada nak jatuh lagi dah. Kita tak ada tempat jatuh. Jangan takut. Dan selepas roda berputar, kita di bawah, mereka di atas. Dulu kita di atas, mereka di bawah. Sekarang mereka di atas, kita di bawah. Bila roda berputar, mereka akan jatuh, kita akan naik. Itulah falsafahnya. Dan bulan awal tahun baru sedang menjelma. Fajar sedang menjelma hari ini. Dan hilal telah mula malam tadi. Kalau kita bandingkan ketika zaman Rasulullah, hilal pertama di Madinah, kemuncaknya ketika zaman para sahabat dan para tabi'in, akhirnya dia bulan telah hilang ketika zaman kita. Tetapi hari ini muncul kembali hilal. Dan pemuda-pemuda depan saya, hilal sedang muncul. Sekarang peranan kita untuk bekerja kuat supaya hilal akan terus berkembang menjadi satu putaran yang seterusnya. Satu putaran telah selesai, kita sekarang sedang berada pada awal hilal yang pertama. Dan Allah menyebut usia kita supaya kita renungi 40 tahun hijriah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Hatta idza bara'a asyuddah wa bara'a arba'ina sanatan qarabi azani an asaka ni'mataka allati an'amta alayya wala wadaya wa na'mal salihan Allah wa aslih li fi zati wa ini tutulaika wa ini minal muslimin. Shadaqallahu azim. Rasulullah menyebut apabila seorang lelaki itu sampai usia kemuncaknya, sehingga dia sampai usia kemuncaknya, asyuddah, kemuncak, wa bara'a arba'ina sanatan, dan yaitu dia sampai usia 40 tahun. Waw di situ berkali waw bayan, bukan watoh. Hatta idza bara'a asyuddahu wa bara'a arba'ina sanatan. Waw itu waw bukan atoh barangkali. Waw bayan barangkali. Wallahu a'lam. Apabila dia sampai usia kemuncaknya, yaitu usianya 40 tahun, Allah kata.
Seorang lelaki bila sampai usia kemuncaknya ialah 40 tahun ataupun 39 tahun masih. 39 tahun masih ialah tahun kemuncak Allah sebut. Sebab dalam Hijriah 40 tahun usia kemuncak. Dan sepatutnya kita bersyukur dan kita berdoa kepada Allah, Rabbi auzani an asyrika ni'mataka allati, ya Allah berikan perasaan aku untuk bersyukur atas segala nikmat yang Kau berikan. Nikmat ke atas diriku dan ke atas kedua ibu bapa aku yang Kau ridai, supaya aku beramal soleh yang Kau ridai. Dan sekarang aku bertaubat padamu ya Allah. 40 tahun usia bertaubat, 39 tahun usia bertaubat. Bukan maksudnya sebelum itu tidak bertaubat, tetapi sayugia 40 tahun, lebih-lebih lagi aula kita bertaubat. Jangan lewat. Checkpoint. 40 tahun checkpoint. Adik-adik depan saya ni masih muda-muda ya. Bukan untuk kita saja. Untuk kita juga walaupun kita masih belum mencapai 40 tahun. 40 tahun Hijriah 39 tahun masih. Ingat. Dan dulu kita handsome. 40 tahun handsome. 50 tahun masih handsome. 70 tahun, 60 tahun tak handsome langsung. 70 tahun lagi lah. Dulu handsome, kulit tegang, sekarang kecut. Bila kulit kecut, cantik hilang sama sekali. Yang dijaga sepanjang hayat untuk jaga kulit yang cantik tadi, kecut, wanita juga sama. Kita sayang kulit kita, rupa-rupanya kulit kecut. Yang tinggallah penyesalan. Dan kita bersyukur, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, Tuan Imam kita baca tadi. Sekiranya kita menghitung nikmat Allah, pasti kita tak akan temui. Tak akan dapat kita membilang nikmat Allah. Rezeki yang Allah berikan. Rezeki harta ialah rezeki yang paling rendah. Kesihatan yang baik, itu rezeki yang lebih baik. Anak-anak yang soleh, solehah, itu nikmat rezeki yang lebih tinggi. Allah kurniakan ilmu dan hikmah pada kita, itu adalah rezeki yang lebih tinggi. Keredaan Allah ialah sempurna rezeki Allah di akhirat nanti. Itulah rezekinya, kita sangka rezeki yang Allah berikan ialah harta semata-mata. Harta itulah rezeki yang paling bawah. Kesihatan lebih indah. Dan tuan-tuan yang sampai 40 tahun dengan sehat walafiat, bersyukur berganda-ganda. Sampai 50 tahun satu hal, sampai dengan penuh kesihatan satu lagi nikmat yang tidak ada tanda-tandanya. 60 tahun usia mula merudum. Dan kita sampai 60 tahun, sampai dengan penuh kesihatan yang Allah masih berikan, kita masih dapat pergi ke sekolah, ke madrasah, ke surau, nikmat yang tidak ada tandingannya. Checkpoint. 40 tahun, checkpoint. Checkpoint pertama 40 tahun. 50 tahun, checkpoint kedua. Checkpoint kedua tetap. 60 tahun macam saya, checkpoint ketiga. Entah checkpoint keempat sampai atau tidak, wallah a'lam. Apatah lagi 80 tahun checkpoint terakhir barangkali. Sebab usia umat Rasulullah ialah di antara 60 hingga 70 tahun Hijriah. 60 tahun hingga 70 tahun Hijriah. 58 tahun sampai 68 tahun masih. Itu saja usia umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan hadis yang mengatakan amaru ummati ma baina 60 ila 70. Usia umatku kata Rasulullah dalam hadis ini yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi ialah di antara 60 tahun hingga 70 tahun Hijriah. Ingat, bila Rasulullah sebut tahun mesti Hijriah. Ataupun 58 tahun hingga 68 tahun masih. Dan sangat sedikit yang melampauinya. Yang melepasi selang tersebut, selang 60, 70, yang lepas 80 ke atas, tak ramai kata Rasulullah. Memang benar. Dan di Amerika negara maju, mereka mengatakan hadis ini barangkali tidak sesuai. Sebab average orang tua di Amerika 83 tahun. Sedangkan average di sini ialah 60 hingga 70 tahun. Tiba-tiba datang COVID, habis orang tua. Habis 80 tahun kata habis Amerika. Orang tua kena COVID mula-mula sekali 80 tahun ke atas. Kemudian 70 tahun ke atas. Tinggallah 60 hingga 70 tahun. Allah Maha mengetahui. Dan dalam tahun kurun ke-19, Perang Dunia Pertama, Kedua menghancurkan orang tua-tua. Kembali 60 ke 70. Pada tahun yang maju ini Allah datangkan COVID. Habis 60 ke atas. Tinggal pemuda-pemuda yang masih cergas.
Dan marilah kita renungi pada awal hijrah ini dengan hadis Rasulullah yang indah ini yang dibawakan oleh Imam Suyuti dalam Jami' As-Shaghir. Rasulullah bersabda daripada Ibn Abbas, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iktanim khamsan qabla khamsin." Rebutlah 5 perkara sebelum datang 5 perkara lain. Hayataka qabla mautika, kehidupan hayat kamu, hidup kamu sebelum mati kamu. Wa sahhataka qabla saqamika, dan sihat kamu sebelum sakit kamu. Wa faragaka qabla syarika, dan masa lapang kamu sebelum waktu sibuk kamu. Wa syababaka qabla haramika, dan waktu pemuda, depan saya pemuda-pemuda ni, sebelum tua. Masa muda lah kekuatan kita penuh. Solat dan haji, ibadat, segala ibadat dengan usia yang muda, dan bila umur 60 tahun mula nak bangkit pun suka. Macam saya. Wa syababaka qabla haramika wa ghinaka qabla fakhrika, dan waktu kaya kamu sebelum kamu miskin. Rebut 5 perkara. Dan mari kita renungi nikmat Allah kepada kita, dua ibu bapa kita. Syababaka qabla haramika, waktu muda kamu sebelum usia tua kamu. Pemuda yang 40 tahun tuan-tuan, tengok cermin, sikat rambut, ada nampak satu uban. Jangan buang. Itulah kemuliaan kita. Uban itulah kemuliaan kita. Dan rebutlah peluang syababaka qabla haramika. Kalau pergi ke Mekah, usia 60 tahun tidak sesuai sekarang tuan-tuan. Usia pemuda 40 tahun, 30 tahun. Sebab untuk sampai ke Jamrah Aqabah, kita memerlukan perjalanan 10 km. Yang memerlukan kesihatan yang sangat-sangat fit untuk kita laksanakan. Dan segerakanlah pemuda-pemuda depan saya untuk melakukan haji, sebab masa tua kita akan datang. Apakah datang dengan kesihatan yang baik ataupun dengan walhamdulillah dengan kesihatan yang merudum. Syababaka qabla haramika, pemuda kamu sebelum tua kamu. Tadi syababaka juga. Sihataka qabla saqmika, sihat kamu sebelum sakit kamu. Tuan-tuan, nikmat sihat kadang-kadang kita sedar bila kita hilang kesihatan itu. Kita biasanya sedar nikmat bila hilang pada kita. Nikmat yang tidak kembali lagi. Kesihatan kita sebelum sakit kita. Yang lebih untuk kita renungilah hayataka qabla mautika. Kehidupan kita sebelum kematian kita. Masa sangat singkat. 60-70 tahun, itulah yang disebut dalam hadis tadi. Tetapi ramai yang belum sampai usia tersebut telah dipanggil Allah. Dan kita harus bersedia bila masa. Dan malam tadi, semalam, ketika matahari telah tenggelam, maka bermulalah hari kita. Tahun hijrah bermula dengan tenggelamnya maghrib semalam. Malam ni, malam tadi, kita panggil bukan lagi, kita mulakan hari kita pada awal. Malam tadi ialah 1 Muharram. 18 Julai semalam, lepas maghrib saja, kita sudah masuk 1 Muharram. Hari ini yang kita sambut 1 Muharram, nanti malam nanti, selalu saya pun jemput 1 Muharram, malam nanti, mereka sebut 1 Muharram, rupanya 2 Muharram malam tadi. Malam nanti. Malam nanti sudah 2 Muharram. Kalau nak 1 Muharram malam tadi. Tapi kita tersilap dengan tahun Masih. Tahun Masih, dia mulakan hari pada tengah malam. Tak ada guna kita. Kita mula dengan maghrib. Maghrib itu hari kita. Dan hari ini ialah malam tadi adalah malam Rabu. Bukan Selasa malam Rabu. Saya confused. Ada masjid jemput saya hari Selasa malam Rabu. Ada malam Rabu. Saya pergi hari Khamis. Tadi hadis Rasulullah. Ketika di padang Arafah, Rasulullah menyembelih unta sebanyak 63 ekor sebagai usia baginda ketika 63 tahun. Rasulullah sediakan 100 ekor unta pada hari raya korban, raya terakhir, haji akhir al-wada Rasulullah. 100 ekor unta Rasulullah sembelih dengan tangan baginda sendiri, 63 ekor, dan diserah 37 ekor lagi kepada Sayyidina Ali. Sayyidina Ali sempurnakan sembelihan pada hari Nahar, pada hari 10 Zulhijjah di Mina. Dan kita ikut sampai sekarang. Kita tidak buat di Mina, kita buat negara kita. Dan 10 Zulhijjah, tuan-tuan, Persatuan Falak Malaysia ataupun Pakar Falak Malaysia menentukan bukan selepas wukuf di
di Arafah. Tetapi kita tengok anak bulan. 1 Zulhijjah kita tengok di Malaysia dan 10 Zulhijjah kita rayakan hari raya haji. Tak kira lah lepas wukuf ataupun selepas wukuf ataupun sebelumnya. Tak mungkin sebelum. Dan kita tahun ini 1 hari lebih lewat pada Mekah sebab kita ada fatwa baru yang kita mulakan tengok anak bulan 1 Zulhijjah dan kita berhari raya korban pada 10 Zulhijjah. Walaupun sudah 2 hari selepas wukuf di Arafah. Mari kita lihat, kita buat bandingan sikit pagi ini. Usia baginda 63 tahun ketika baginda wafat ataupun 61 tahun usia tahun Misi. Rasulullah berkahwin ketika usia baginda 25 tahun Hijriah atau 24 tahun Misi. Pelajar saya, dia kata saya nak tunggu 25 tahun. Saya nak ikut Rasulullah. Rupa-rupanya 26 tahun Hijriah. Ini sebab kita tidak biasa dengan budaya dengan tahun Hijriah. 40 tahun Hijriah ialah 30 tahun, 38 tahun Masihi ataupun 39 tahun. 100 tahun Hijriah ialah 97 tahun Masihi. Mereka mengatakan mereka tunggu 1 tahun untuk datang mujaddid. Rupa-rupanya mereka lupa telah sampai 1 tahun lebih. Dan Osmaniyah jatuh pada tahun 1924 ataupun pada tahun 1442. 1300, maaf saya salahnya. 1342. Maksudnya sekarang 1445 tolak dengan 1342, tahun ini tahun 103 kejatuhan Osmaniyah. Mereka nak raikan tahun depan tahun 100 tahun Osmaniyah. Tersalah sama sekali. Nampak? Kita bekerja dengan tahun Masihi. Sedangkan bulan di sisi Allah 12 bulan. Bulan Hijriah. Dan tuan-tuan yang saya hormati, usia umat Muhammad antara 60 tahun hingga 70 tahun ataupun 58 tahun hingga 68 tahun Hijriah. Masihi. Kita merdeka pada tahun 1957. Iaitu tahun 1377. Dan tahun ini ialah tahun 68 kemerdekaan, bukan 66. Tahun 68 kemerdekaan. Kita sudah masuk bulan Ogos, kita raikan tahun 68 kemerdekaan, bukan 66. Jangan marah ya. Dalam satu hadis Rasulullah yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud, Rasulullah bersabda, "Innallaha yab'atsu li hadzal ummah ala ra'si kulli mi'ati sana man yujadu laha dinha." Ini ialah tentang mujaddid. Allah akan mengutuskan kepada ummah ini di atas awal kurun. Setiap awal 100 tahun, setiap awal kurun 100 tahun, setiap tahun yang mereka yang membaharui agamanya. Man yujadilu laha dinha, mereka akan menjadi mujaddid. Dan mujaddid ini lahir pada awal kurun. Dalam masa 1 tahun. 1 tahun ini ialah 97 tahun Masihi. Saya dengar dalam YouTube mereka sedang menunggu mujaddid tahun depan sebab cukup 1 tahun. Mereka mengira dengan tahun Masihi. Sedangkan Rasulullah menyebut tahun Hijriah. Kita tersasar. Tuan-tuan, mari kita, kalaulah kita bayang-bayangkan, kalau gaji kita tuan yang bekerja dengan kerajaan dapat gaji dengan bulan Hijriah, apakah untungnya dengan Hijriah? Pertama, kita ingat tahun Islam. Sebab ibadah kita dikaitkan dengan tahun Islam. Satu lagi, kita dapat satu lagi keuntungan. Cuba kita buat kira sikit. 1 tahun ada 52 minggu. Kalau tahun Hijriah 4 minggu 1 bulan. Kemudian kita bagi 52 bagi 4, kita dapat 13 bulan. Apa maksudnya? Kalau kita terima gaji ikut bulan Hijriah, kita dapat 13 bulan, 13 gaji. 13 kali 1 tahun. Kita dapat bonus automatik. Bila ada kerajaan negeri yang cadangkan supaya kita guna gaji ikut bulan Hijriah, ditolak ramai-ramai. Sebab apa? Sebab tak tahu. Sebab kalau tahu, dia dapat untung. Dia berjuang dengan persatuan pekerja untuk dapat bonus satu tahun. Tapi kalau Hijriah, kita dapat automatik. Ini membezakan orang cerdik dengan tak cerdik. Tetapi kita mengira dengan cara kita. Dan la tasjudu lisyamsi walal qamar wasjudu lillah. Dan jangan kamu sujud kepada matahari dan bulan, tetapi sujud kepada Allah yang alladzi khalaqahun, yang mencipta mereka semua. Bulan, bintang Allah ciptakan dan mereka lah golongan yang patuh sehingga kita boleh kira bila kegerahan matahari.
Kita dah kira sekarang kita berada di kurun yang ke-20, tuan-tuan, di sini. Kurun ke-23, 1 tahun akan datang. Kurun ke-25, 29, kita kira semua dah. Bila gerhana matahari? Dengan syarat sunnatullah tentang bulan matahari kekal. Allah tak ubah sistem dia, kita dapat kira sampai 1000 tahun akan datang. Pelajar kita adalah kira, tuan-tuan. Bilakah gerhana matahari? Saya suruh pelajar saya kira bilakah gerhana matahari Rasulullah. Ketika zaman Rasulullah ada berlaku gerhana matahari. Bilakah berlakunya? Dan dia bagi dalam tahun Masih. Dia kata, pelajar kata, berlaku peristiwa gerhana matahari ketika zaman Rasulullah pada 27 Januari 632 Masih. Itu pelajar saya kira. Maksudnya Rasulullah berada di Madinah 10 tahun. Maksud dia di akhir hayat baginda, ananda baginda Rasulullah Ibrahim telah meninggal dunia. Pagi tersebut telah berlaku gerhana dan Rasulullah mengajak para sahabat untuk solat gerhana. Saya tanya pelajar saya, pukul berapa gerhana berlaku? Mereka kira sekarang dalam komputer senang kira. Kata pelajar saya, pada hari itu matahari terbit di Madinah pada pukul 7.03. Gerhana matahari berlaku pada 8.30. Dan gerhana telah tamat pada 11.30. Dalam hadis yang panjang, Rasulullah dalam hadis yang diriwayatkan oleh muttafaqun alaih, Rasulullah solat gerhana matahari pada hari tersebut waktu pagi dan Rasulullah membaca dalam qiyam pertama Al-Fatihah dan surah Al-Baqarah. Kemudian Rasulullah rukuk, i'tidal dan baca Al-Fatihah balik dan baca surah Al-Imran. Kemudian baru sujud, baru rakaat pertama 2 kali qiyam. Dalam hadis yang panjang saya tak bawa di sini. Kemudian demikian juga lah Rasulullah naik pada rakaat yang kedua. Dan selepas Rasulullah selesai, kata para sahabat, matahari telah bersinar kembali. Kalau kita kira dalam hadis tadi mengatakan Rasulullah solat ketika mulanya berlaku gerhana matahari dan apabila siap maka matahari telah bersinar. Maksudnya 8.30 hingga 11.30, 3 jam. Kita solat 10 minit. Dan saya tanya pelajar saya, apakah gerhana penuh pada hari itu? Tidak. Ini betulnya. Gerhananya hanyalah separuh. Ada cincin di bawahnya. Inilah sunnatullah yang dapat kita kira sekarang. Dan inilah ilmu falak yang telah hilang daripada umat Islam. 2 hari lepas saya ke Kota Baru, hadiri seminar falak tentang kiblat, pun persoalan yang sama. Pelajar kita lemah matematik untuk melakukan pengiraan. Dan itulah ilmu yang telah semakin pupus daripada umat Islam. Sedangkan Allah menyatakan bahawa inilah sisi di sisi Allah bulan ialah 12 bulan ialah bulan sisi Allah ialah 12 bulan. A'udzu minasyaitonir rajim. Wallazi ja'ala syamsa wal qamara wa qaddara manazilata lam arsalna sahabat ma qala dzalik bil haqq yafasul ayatikum ya'lamun surqan azim. Masa ialah pergerakan. Umat Islam apabila melihat tentang kepentingan masa wal innal insana fi khusr, umat Islam mencari alat untuk mengira masa. Ketika zaman Rasulullah digunakan jam air. Air dipenuhkan dalam satu bekas yang menitis. Dan waktu subuh dia lihat air sudah separas tersebut. Itu jam ketika Rasulullah. Ketika siang hari mereka tengok matahari. Masuknya waktu zuhur bukan kerana pukul 1.30. Sebab matahari gelincir 1 darjah ke barat. Sekarang kita ambil asas 1 darjah ke barat, maka bermulalah waktu zuhur. Waktu asar selepas sembahyang melampaui 2 kali objek. Waktu maghrib sangat sukar. Waktu maghrib memerlukan berbagai-bagai ilmu. Sebab bila matahari jatuh ke bawah, dia masih nampak cahaya. Sebab biasan udara menyebabkan bila matahari jatuh ke bawah, masih lagi kita dapat cahaya. Sekarang, saintis Muslim termasuk Ibn Yunus Al-Safadi membuat ketetapan bahawa apabila matahari jatuh 19 darjah ke bawah, baru kita boleh istirahat waktu maghrib. Maksudnya untuk mengira takwim melibatkan berbagai-bagai ilmu. Ya, kita sekarang tengok takwim yang orang sudah kira. Pak Bilal tengok takwim pukul 1.30. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masuk zuhur bukan kerana takwim itu, kerana matahari jatuh ke barat. Tak tengok dah matahari. Hanya takwim semata-mata. Dia menggunakan hisab 100% dalam solat. Tapi bila nak raya, tak boleh hisab saja.
kena royah. Ketika solat, hisab 100% kata solat. Tapi ketika nak raya, nak puasa, kena tengok royah dan juga kena tengok hisab. Tapi ketika solat, hanya royah, hanyalah hisab semata-mata. Dan Ibn Yusuf Al-Safadi ialah orang pertama yang masih tajam. Dan Al-Bandul, bila masuk ke Eropah, tak ada istilah. Mereka sebut Al-Bandul, Pandul. Dan sekarang sebut mereka Pantelum. Pantelum itu Al-Bandul. Dia tak disebut B, Pantelum. Pantelum itulah bahasa Arab. Dan inilah yang diciptakan oleh Islam untuk mengira waktu. Dan inilah takwim. Maksudnya setiap pemikiran saintifik Muslim untuk menyelesaikan masa Islam. Untuk menyelesaikan masa Islam. Termasuklah untuk melihat awal bulan. Bila kita nak Ramadan, kita melihat awal bulan. Bila satu tahun baru, kita mulakan dengan melihat anak bulan. Dan cuba tengok anak bulan semalam. Dan awal hilal ialah apabila berlaku selepas ijtima'. Ijtima' ialah bumi, bulan dan matahari duduk satu garis. Itu ijtima', kita pakai conjunction. Dan bila ke conjunction bulan ini, bulan Muharram. Dan pelajar-pelajar kita kira ini awal semalam, malam tadi. Malam tadi ini bulan menandakan awal Muharram, menandakan awal tahun baru 1445. Dan saya ambil data yang dikira oleh pelajar kita di Amerika. Dia mengatakan conjunction ijtima' ini berlaku untuk bulan ini pada 17 Julai pada pukul 6.32 petang di time Utah. Kita pinjam kajian mereka dan mereka buat simulasi. Sekarang ada package yang banyak dalam komputer, kita boleh buat simulasi bilakah anak bulan itu muncul. Ini adalah simulasi mereka. Pada 17 Julai, 2 hari lepas, malam lepas, 2 malam lepas, anak bulan tak mungkin dapat lihat. Ini hitam tak dapat lihat. Merah juga tak dapat lihat. Maksudnya 17 hari bulan lepas, kita tidak boleh istihakan 18 hari bulan semalam sebagai satu Muharram. Tak boleh. Sebab anak muda tak mungkin dapat lihat. Ini pengiraan. Ini hisab. Tetapi malam tadi, ini dia. Ini simulasi malam tadi. Malam tadi hampir separuh dunia dapat lihat anak bulan. Di kawasan Amerika dapat lihat dengan mata. Tak payah tengok alat. Di kawasan Tokash ini, ada anak bulan dan mungkin dapat lihat dengan mata, mungkin dapat lihat dengan alat. Dan kawasan kita tak nampak dengan jelas, tetapi ada. Malam tadi ada, anak bulan ada, tapi tengok mungkin tak nampak. Tapi kita istilakan hari ini 1 Muharram. Ini pentingnya ahli falak untuk menyelesaikan masalah umat Islam. Dan hari ini alhamdulillah kita sama-sama bersyukur Allah lanjutkan kita 1 tahun lagi. Kurang 1 tahun lagi usia kita. Dalam keadaan yang kita bahagia, sihat, dapat kita mengerjakan ibadah dan berganda-ganda kita ucapkan syukur wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dan kalau saya tersilap, sepatutnya selamat menyambut tahun baru. Ini hari Adha yang lepas. A'udzubillahi. Kita berpindah kepada tahun Misi. Wasyamsa lil mustaqarril laha dzalika taqdirul alim. Surah Yasin. Dan matahari itu berlari laju menuju ke tempat akhirnya. Subhanallah. Matahari ini dia berlari laju, sangat laju. Dan dia akan berakhir tempat akhirnya. Allah kata mustaqirraha. Mustaqarrilaha. Tempat akhirnya. Mustaqar ialah tempat akhirnya. Bila sampai di situ matahari tak boleh pergi lagi. Dan dia akan undur ke belakang. Dunia akan berakhir. Mustaqar ialah tempat rumah kita. Tapi mustaqar juga. Kita balik rumah kita, kita jalan-jalan. Kita balik malam rumah kita, itu mustaqar. Kita balik rumah kita. Dan Allah mengatakan matahari juga demikian. Ada rumah dia. Wasyamsa lil mustaqarril laha dzalika taqdirul alim. Dan itulah takdir Allah yang Maha Perkasa lagi Maha mengetahui. Dan sekarang saintis cuba kaji bagaimanakah matahari berjalan. Cuba kita lihat 3 pergerakan. Kita diamkan dulu matahari. Tetapi matahari laju, jalan ke depan. Dia sangat laju ke depan. Bulan ikut bumi. Bumi ikut matahari. Matahari ikut galaksi. Dan yang Allah sebut di sini ialah matahari. Wasyamsa lil mustaqarril laha. Matahari berlari. Allah gunakan tajri. Cukup ganjil. Sebab kita jangka bukan dia berlari. Tapi dia
bergerak. Yang tamur maksudnya dia bergerak seperti ini. Tapi Allah kata dia berlari macam kita angkat kaki. Memang itulah matahari lakukan. Bukan matahari berjalan begini, tak. Dia berjalan begini. Kata lihat tuan-tuan, ini kita diamkan dulu. Ini model. Bulan ikut matahari. Bulan ikut bumi. Bumi ikut matahari. Matahari kita gerakkan sekarang. Sekarang kita gerakkan matahari pula. Matahari bergerak laju ke depan. Sangat laju. Yang kita nampak dia bergerak ini, kita yang bergerak. Macam kita naik kereta, kita nampak pokok yang bergerak. Bukan pokok yang bergerak, kita yang bergerak. Dan matahari menuju laju, tuan-tuan. Dan cukup indah Allah menunjukkan. Zalika taqdirul alim. Wal qamar qaddarna wa manazilata adakal qadim. La syamsa yanbaghi laha an tudrikal qamar wala laysa biqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Kullun bimana kulluhum fi falakin yasbahun. Dan ketiga-tiga itu matahari, bulan, bumi, Allah sebut tiga-tiga berjalan fi falakin yasbahun. Mereka berenang-renang di atas falak mereka masing-masing. Bulan berenang, yasbahun berenang, yusabbihun bertasbih. Bulan berenang, tengok tuan-tuan, dia berenang. Memang berenang. Bumi berenang. Matahari berenang. Dan Allah sebut wa kullum fi falakin yasbahun. Dan bagaimanakah matahari bergerak? Dan Allah sebut matahari, bulan, bintang bergerak di atas satu falak. Fi falakin. Yang kita sangka bulan atas satu falak, bumi satu falak, matahari satu falak. Itu aflakin. Allah tak kata kullum fi aflakin yasbahun. Tak. Allah kata kullum fi falakin yasbahun. Falakin, satu. Dan sekarang kita tengok bagaimanakah falak yang manakah yang satu tadi. Kita tengok sekali lagi. Bulan ikut bumi. Bumi ikut matahari. Matahari ikut galaksi. Maksudnya seluruhnya ditawan oleh matahari. Maksudnya tiga taga tadi fi falakin yasbahun, ikut falak matahari. Tepat. Semuanya ikut falak matahari. Barangkali sukar untuk terfaham, tapi yang saya nak sebutkan ialah keindahan ciptaan Allah. Dan pelajar kita buat trajectory simulasi dalam komputer untuk menunjukkan bagaimanakah matahari berjalan. Berbelit-belit matahari berjalan, tuan-tuan. Berbelit-belit. Dan kalau kita lihat daripada jauh, dia macam kuda berlari. Ini matahari. Macam kuda berlari. Dan Allah gunakan wasyam tajri. Ahli tafsir mengatakan dia kinayah. Bukan. Dia ada hakiki. Matahari berlari hakikiyun, bukan majaziyun. Wasyam sajri limustaqirrilha. Matahari bergerak berlari berdasarkan kepada falak dia. Sama seperti kuda berlari. Jirian asyam sama seperti jirian al-khail. Berlarinya matahari sebab dia turun naik. Dan kuda berlari sama. Kalau kita ambil kaki kuda, kita buat trajectory dia, kita ambil matahari jalan sama exactly. Dan Allah menyebutkan ini mukjizat yang agung. Wasyam sajri limustaqir laha. Dan kita baca setiap hari, orang lain yang dapat faedah, kita dapat melihat dalamnya maksud daripada ayat ya Allah turunkan. Dan mukjizat Al-Quran yang cukup agung. Tuan-tuan, ini ialah bagaimanakah ketiga-tiganya bergerak. Nak kira waktu zuhur, nak kira waktu musim, dia sangat kompleks. Dia bukan satu ilmu. Berbagai-bagai ilmu yang harus kita kaji untuk sampai pada itu. Dan tuan-tuan, kita lihat tahun Mesi. Tahun Mesi didasarkan kepada matahari. Hakikatnya didasarkan kepada bumi. Dan dalam satu tahun pusingan bumi, dia ada 4 musim. Sekarang bulan Julai, dia hampir dengan yang sebelah kanan. 2 hari lepas, pada 16 Julai, matahari duduk atas Kaabah. 2 hari lepas. Dan kita di Indonesia ketika di Kaabah pada pukul 20 minit di Arab Saudi, 24 minit di Arab Saudi, matahari duduk atas Kaabah.
Ketika itu kita di Malaysia pukul 5.28. Dan pada pukul 5.28 2 hari lepas kita boleh cek tentang arah kiblat sebab matahari duduk atas Mekah. Dalam konteks ini dia pada 17 ataupun Jun hingga ke Julai dia kita panggil summer solstice. Maksudnya matahari duduk paling jauh daripada bumi. Bumi duduk paling jauh pada matahari. Sepatutnya paling sejuk, tetapi tahun ini paling panas dalam sejarah dunia berlaku ketika kita masih sejuk. Tak dapat saintis fikir lagi. Sepatutnya dia panas ketika equinox. Tetapi dicatatkan oleh Amerika, NASA mengatakan suhu yang paling panas dalam dunia sejak daripada dunia Allah ciptakan sampai sekarang ini berlaku pada 3 minggu lepas. Suhu yang paling panas yang tak pernah datuk nenek kita bayangkan berlaku ketika bumi duduk paling jauh pada matahari. Saintis tak ada fikir sebab sepatutnya ketika bumi duduk dekat matahari itu panas. Tak. Tuan-tuan, kita naik ke gunung. Semakin tinggi kita naik ke gunung, semakin sejuk. Patutnya makin panas sebab dekat matahari. Nah, nak kata macam mana? Naik Kota Kinabalu, naik Everest, sejuk, menggigil. Sedangkan dia dekat matahari. Tak boleh fikir. Allah ciptakan apa yang dia kehendaki. Demikian juga musim. Apakah yang mulakan tahun Januari? Kita tengok. Tuan-tuan fokus kepada bulan Disember. Pada bulan Disember 22 hari bulan, dia panggil winter solstice. Winter solstice inilah ketika matahari paling jauh dengan bumi dan pagi itu matahari naik paling lambat, sangat lambat. Dan di Eropah ataupun di tempat musim dia naik sebelah timur, jatuh sebelah timur. Pelik. Di Malaysia matahari naik sebelah timur, jatuh di barat. Di negara Pak musim dia naik di timur, jatuh di timur juga. Ada yang tak jatuh-jatuh. Ada tempat yang matahari tak jatuh 6 bulan. Tak pelik. Matahari tak jatuh 6 bulan, duduk situ. Duduk atas kepala kita 6 bulan. Ini berlaku di hujung dunia. Di hujung dunia 6 bulan siang. Di hujung dunia satu lagi 6 bulan gelap. Allah berikan kita di Malaysia 12 bulan, 12 jam siang, 12 jam malam. Dan subhanallah. Equinox ialah ketika musim siang panjang. Musim solstice ialah musim malam yang panjang. Dan ketika equinox di kawasan kutub utara sangat panas. Di situ ketika musim equinox tidak ada malam sama sekali. Allah rakamkan Zulkarnain sampai ke satu tempat yang tidak ada siang, tidak malam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Hatta idza balagha matla asy-syamsi wajadaha tad'u ala qaumin najahum min duniha sitra. Surah Al-Kahfi. Sehingga Zulkarnain berjalan sampailah ke tempat matahari terbit. Dan dia dapati bahawa matahari itu terbit ke atas satu kaum yang kaum itu tidak dapat berlindung daripada matahari. Maksudnya di situ tidak ada malam. Satu tempat Allah sebut atas muka bumi tidak ada siang, tidak ada malam. Di situ semuanya siang sebab min duniha sitra. Ha ini kembali pada matahari. Ha di sini dhamir min duniha dia kembali pada matahari. Maksudnya kaum itu tidak dapat berlindung pada matahari. Kita tengok ahli tafsir. Ahli tafsir mengatakan imma likauni asyams daima indahum. Tempat yang Zulkarnain sampai itu tempat yang matahari sentiasa di atas kepala mereka, tak jatuh. La tarwanhum ghuruban yuzkar. Tidak pernah matahari jatuh ke bawah. Matahari sentiasa di atas langit. 6 bulan. Di situ tempat Zulkarnain sampai. Dan tempat itu ialah tempat sekarang kita tahu. Tempat itu ialah tempat di kutub. Kutub utara tak ada malam. Kutub selatan tidak siang. Kemudian 6 bulan kembali di kutub utara tak ada siang. Dan di kutub selatan tidak ada malam. Terbalik 6 bulan sekali. Dan di kutub utara tidak ada malam selama 6 bulan. Subhanallah. Macam mana nak salat? Nak salat macam mana? 6 bulan barulah subuh. 6 bulan kemudian baru subuh. Zuhur sekali ke atau macam mana? Dan inilah dibicarakan di Mekah. Ulama kita berkumpul macam mana kan nak solat di sini, bagaimana nak puasa. 1 hari 6 bulan. Dan ulama kita mengatakan ini masalah tak ada alamat. Maksudnya dia tak boleh kita ikut keadaan demikian
kita kena cari tempat yang lain. Sebab idza dhaqal amru ittasa. Bila masalah telah sempit, tak boleh dah selesai lagi, Allah perluaskan. Dalam konteks ini, apabila tak ada malam, kita nak solat macam mana? Dan masjid yang paling utara ialah di Nok Kamal ini tidak ada malam. 6 bulan tak ada malam. Bagaimanakah masjid kita ada di sini? Dan bagaimana kau tak solat di sini? Dan di sinilah kita lihat puasa juga demikian. Tempat yang paling hujung kadang-kadang 24 jam, tidak ada malam, kadang-kadang 21 jam, kadang-kadang 22 jam, kadang-kadang 21 jam, 20 jam dan sebagainya. Dan inilah yang dikeluarkan oleh fatwa kita. Dan dalam ikut fatwa ini, kita rujuklah pada tempat yang ada siang. Sama ada yang dikutuk orang yang ada siang di bawahnya. Kalau di kutub utara, di Kanada sudah ada siang, maka rujuk di Kanada. Kalau tak nak rujuk di Kanada, rujuk di Mekah. Mekah puasa, kita puasa. Dia di Mekah sudah fajar, kita puasa di sana. Bila maghrib di Mekah, kita buka puasa. Tapi di kutub utara masih matahari di atas, kita boleh buka puasa. Ikut masa di Mekah atau Madinah, ataupun tempat yang ada siang di Kanada ataupun di kawasan Moskow. Ini ialah pandangan dikeluarkan oleh majlis fatwa kita yang bersidang pada tahun 2010 lepas. Dan itulah selesai penyelesaian umat Islam. Bagaimanakah kiblat? Umat Islam yang duduk di kutub utara, ke mana kiblat dia? Masih jelas kiblat. Sebab mengikut tempat yang paling dekat. Mereka yang berada di sebalik dunia ini, bagaimanakah untuk mengikut kiblat? Sama ada ikut kiri atau kanan, atau ikut atas. Dan kita bincang semalam panjang lebar. Tuan-tuan yang semati, bilakah 1 Januari? 1 Januari yang ditentukan tahun masih penuh dengan khurafat. Allah ciptakan bumi, Allah ciptakan matahari, tapi mereka telah mewarnakan dengan warna yang penuh syirik. Apakah yang saya maksudkan tadi? Mereka merayakan hari solstice. Solstice saya sebutkan tadi ialah hari yang paling lama malam. Bila paling lama malam? Pada 22 Desember, 23, 24, 3 malam yang sangat panjang. 25, matahari mula naik awal sedikit. Mereka sembah matahari. Mereka sembah matahari. Orang yang terdahulu sembah matahari sebab mereka tengok matahari gelap, tiba-tiba muncul. Dan mereka panggil winter solstice yang berlaku pada 21 Desember. Mereka ambil masa ini yang berlaku tahun ini. Pada tahun ini, 2023, dia berlaku pada 22 Desember. Malam paling panjang, paling sejuk, siang paling pendek. Dan mereka tunggu 25 hari bulan, matahari naik awal, mereka sembah matahari. Dan inilah yang Allah peringatkan. La tasjudil syamsi wala lil qamari wasjudil ladzi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Allah mengatakan jangan kamu sembah matahari, jangan kamu sembah bulan. Allah yang ciptakan dua-duanya. Dan kita lihat tuan-tuan, di Malaysia matahari naik daripada timur turun di barat. Tapi di kawasan yang hujung dunia, dia naik pada timur dan jatuh pun di barat, tapi sangat-sangat rendah. Naik di timur, jatuh di situ, masih di timur. Dan mereka sembah matahari. Inilah yang berlaku sepanjang zaman. Mereka menyembah makhluk Allah. Dan di sini orang barat menyembah matahari. Apabila 29 Desember, mereka sembah seperti ini. Allah ingatkan jangan kamu sembah matahari, jangan kamu sembah bintang. Sembah Allah yang ciptakan mereka. Tapi mereka keluar beramai-ramai. Ini gambar tahu sekarang. Orang England, tuan-tuan, yang sudah hilang agama mereka. Mereka kembali pada zaman batu. Mereka berkumpul, mereka sembah matahari kembali. Mereka kata, datuk nenek moyang mereka dulu sembah matahari. Mari kita sembah matahari. Mereka hilang sekadar-kadar sekarang, tuan-tuan. Ini gambar baru. Mereka sembah Stonehenge. Tuan-tuan tahu Stonehenge di kawasan di selatan England. Di situ ada batu-batu yang pelik-pelik. Mereka sembah. Dan sekarang mereka kembali pada zaman jahiliyah yang cukup lama. Tuan-tuan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa min ayatil laili wan nahar. Wasyamsul qamar. La tasjudil syamsi wal qamar wasjudil ladzi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ayat saya baca tadi. Jangan kamu sembah matahari, jangan kamu sembah bulan. Sembah Allah yang menciptakan mereka semua. Dan mereka ambil 25 Desember untuk dijadikan hari sembahan mereka. Mereka buat khurafat berbagai-bagai. Mereka kata anak Tuhan lahir pada hari itu. Subhanallah. Mereka merayakan hari Christmas.
hari anak Tuhan dilahirkan. Menyimpang daripada segala kebenaran. Allah ciptakan matahari, Allah ciptakan bintang, tapi mereka menyembah anak Tuhan yang mereka katakan lahir pada hari tersebut. Dan itu sebab kita tidak boleh merayakan hari Christmas, sebab fatwa yang dikeluarkan salah satu oleh Mufti Mekah mengatakan la yajuz lil muslim wa la yusma masyarakat al-nasara aw yahud aw rihim bil kufrah fi ayyadihim. Tidak boleh kita sama-sama merayakan mereka. Dan nama-nama bulan yang diberikan kepada tahun Mesihi yang Allah ciptakan tahun itu, Allah ciptakan bulan, Allah ciptakan matahari, mereka berikan nama dengan berhala. Bulan Januari mereka gunakan pada seminggu selepas solstice, iaitu pada awal 1 Januari itu mereka ambil sebagai tahun Tuhan Janus. Tuhan Janus ialah Tuhan yang menjaga matahari mereka. Dan kita kekalkan nama Januari sampai sekarang. Bulan untuk merayakan Tuhan nama Janus. Bulan Februari ialah Tuhan untuk pesta penyucian mereka dengan cara mereka. Kemudian Mars juga demikian. April ialah Tuhan perempuan. April ialah Tuhan perempuan yang simbol kecintaan dan sebagainya. Bulan Mei ialah bulan Tuhan perempuan lagi. Semua temanya tema syirik. Indah kalau kita namakan bulan 1, bulan 2, bulan 3, bulan 4. Itu lebih baik. Daripada kita namakan Januari, Februari, Mac yang semua tema syirik. Tapi hari ini kita hanya sebut nama tanpa lagi maksud. Betul. Kita hanya sebut nama Januari, Februari, tak ada lagi kita rujuk pada dewa. Tak ada lagi. Tetapi itulah asal usul mereka. Dan saya lebih selesa sebut bulan 3, bulan 4, bulan 5, bulan 8. Sekarang tahun 2023 ialah mengikut kalender yang mereka letakkan. Dan bilakah mereka nak letakkan satu macam kita 1 Hijriah tahun Rasulullah Hijrah? Mereka nak letakkan tahun 1 Mesihi bila? Mereka letakkan pada hari lahir Tuhan mereka. Tuhan mereka ialah Rasul kita. Nabi Isa AS ialah Rasul ulul azmi, tetapi mereka anggap sebagai anak Tuhan. Mereka berbeza dengan kita. Mereka rayakan pada Desember sebagai satu tahun 1 Masihi ketika Nabi Isa dilahirkan dan mereka sebut anak Tuhan. Mereka rayakan 25 Desember sebagai hari Christmas. Tiba-tiba kajian dilakukan sekarang, kita ada alat. Nabi Isa dilahirkan bukan pada bulan Christmas. Mereka tersalah jauh dan Nabi Isa lahir pada bulan Jun. Sudah 2000 tahun mereka tersilap. Dan apakah indikasi Nabi Isa lahir pada bulan Jun? Sebab dalam Bible menyebut pada malam kelahiran Nabi Isa AS, mereka sebut Jesus Christ. Ketika itu hari sangat panas. Di Jerusalem ataupun di Bethlehem, di situ malam sangat panas. Tetapi mereka rayakan pada hari sejuk. Dan Nabi Isa AS dilahirkan pada malam yang bulan bintang sangat terang. Bintang seolah-olah matahari. Pada malam kelahiran Nabi Isa AS keluar bintang seperti matahari, jelas di langit Bethlehem, dan malam sangat panas. Sehingga pengembala terpaksa tinggal rumah mereka, duduk di padang ragut sebab panas terlaluan. Dan mereka salah kali pertama, mereka pilih bulan salji. Dan Tuhan mereka kata Tuhan, auzubillah, Nabi Isa AS lahir pada musim panas. Dan kita kira bilakah bintang yang terang di langit Bethlehem? Ialah apabila conjunction di antara Mars dan Jupiter. Venus dan Jupiter conjunction, berlaku satu resonan cahaya yang sangat luas, sangat terang, dan dia berlaku pada 17 Jun pada 2 Mesihi. Dan mereka tersilap satu lagi. Mereka ingat 1 Mesihi dan rupa-rupanya hari kelahirannya telah lari pada tahun 2 Mesihi. Tuan-tuan yang semati. Dan mereka sekarang tahu salah. Mereka merayakan Christmas pada 25 Desember salah. Tetapi tak boleh undur lagi. Salah terus kan. Dan Allah menciptakan malam kelahiran Nabi SAW sebagai ini. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Dalam surah Maryam, Allah menciptakan pada malam kelahiran Nabi SAW. Faja'ahal makhadhi ila jadhin nakhlati. Qalat ya latini mitu qabla hadha wa kuntu nasan mansiya.
Panadaha min tahta alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyya wa zi ilaiki bizin nakhlati tazaqit alaiki rutban janiyya. Itu Allah ceritakan malam kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila Maryam sakit untuk bersalin, maka Maryam telah pergi ke tepi sebuah pohon taman dan dia berkata, ya latani mitu qabla hadza. Alangkah baik kalau saya mati sekarang. Wa kuntu nasyan mansiyya, saya dilupakan oleh orang. Panadaha min tahtaha, dan kami seru Maryam dari bawah, Allah tahzani, jangan berduka cita wahai Maryam. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyya, dan Allah jadikan anak sungai di bawah kamu. Minumlah. Wa huzi ilaiki bizin nakhlati, dan goncang pokok kurma tadi, tusaqit alaiki rutban janiyya, nescaya buah tamar yang sedang masak ranu jatuh, makanlah. Ketika kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, buah tamar sedang masak. Bila kata tamar masak? Kita tanya, ketika bulan Jun. Confirm, hisab dengan akuran tepat. Nabi sallallahu alaihi wasallam lahir pada bulan Jun. Sebab buah kurma masak pada bulan Jun. Dan ini ialah bagaimanakah kita mengkaji daripada dua sudut. Allah confirm bahawa Nabi Isa bukan lahir bulan sejuk. Ketika buah tamar sedang ranu, itulah kelahiran Nabi SAW, dan dia jatuh pada bulan Februari, pada bulan Jun, bukan bulan Desember. Mereka tersalah 100%. Mereka tersalah, mereka sedar. Kesalahan teruskan, tak boleh undur lagi. Dan itu sebab ramai orang Kristian memeluk Islam disebabkan ayat tadi. Dan itulah di antara perkara-perkara yang saya bicarakan tentang tahun Mesihi telah mulakan pada seminggu selepas solstice, dan mereka mulakan 1 Januari sebagai tahun mereka. Dan di sini tema dengan penuh Allah ciptakan zodiak, bintang-bintang di langit, tapi mereka sekali lagi menggambarkan dengan dewa-dewa dan sebagainya. Di antaranya lah zodiak Virgo. Virgo inilah ibu Tuhan, subhanallah. Virgo ini maksudnya anak dara yang tak ada suami melahirkan Tuhan. Bintang Virgo. Yang umat Islam pergi rujuk buat apa? Tak ada kena-mengena dengan kita. Tak ada kena-mengena dengan kita. Tapi budak-budak kita pergi tengok ni. Hari ini hari yang bahagia untuk anda. Tiba-tiba dapat gaji hari ini. Orang lain pun dapat gaji juga. Kena tipu hidup-hidup. Tuan-tuan, tengok. Bintang-bintang zodiak yang mereka masukkan dengan ciptaan Allah ini, mereka masuk dengan tema-tema syirik. Mereka mengatakan ini hari lahir Horus, Hercules, Mitra, dan Nabi Isa. Mereka masuk sekali. Alangkah malang mereka masuk Nabi Isa sebagai dewa-dewa mereka. Sedangkan Nabi Musa, Nabi Isa AS diutuskan kepada Bani Israel untuk menyeru kepada Allah SWT. Jauh sama sekali, dan kita bebaskan diri kita daripada amalan mereka. Bulan, bintang, zodiak Allah ciptakan, tetapi mereka mengatakan inilah Virgo ada dengan gambar-gambar macam-macam ini. Semuanya tema-tema syirik. Dan kalau ada anak kita masih merujuk, alangkah malang, sebab dia bercanggah sama sekali dengan kita. Kalau rujuk bintang, ini patuanya. Wa la hadza fala juz intimat fi tahdid sifatin nas ala ma'rifati tarikh miladihim wa burujihim alladhi yantasibu ilaihi. Zodiak dengan sifat manusia tidak ada hubungan sama sekali. Kalau kita hubungkan antara zodiak dengan sifat kita, syirik. Dan kita dengar dalam televisyen ada motivasi kita kata, kalau anda lahir pada Januari, anda seorang yang bijak, anda seorang yang aktif. Sudah syirik. Sebab Allah yang menentukan segala-galanya. Cerdik, pandai, bodoh, hitam, putih, semua Allah tentukan. Kenapa bintang? Betapa jauhnya kita umat Islam. Mari kita bebaskan kita daripada amalan seperti ini. Nak kahwin, tengok bulan dulu. Tak jadi sebab tak cantik. Tangguh bulan tahun depan sebab terlepas bulan cantik. Sebab kalau kahwin ini cepat tak harmoni. Tangguh tahun depan, tangguh sekali lagi, baru tahu nak. Baru kahwin 2 bulan bercerai. Tarikh yang paling cantik yang dipilih oleh Tok Bomo. Syirik demi syirik yang dilakukan oleh masyarakat kita. Tak sedar kita lakukan. Tuan-tuan sebati, mereka merayakan awal tahun baru mereka pada 2:30 malam, tak ada kena dengan kita. Tak ada kena mengena dengan kita, pergi sambut tengah malam. Ini amalan orang jahiliah. Kenapa kita masih pergi ikut mereka? Kita lebih awal kita melihat bulan-bulan yang ada hubungan dengan ibadah kita, iaitu bulan Hijriah. Tapi bulan Hijriah, pemuda kita tak sedar.
Hari ini yang sedar, yang kita bersama di sini barangkali, tetapi barangkali pemuda kita di luar tak sedar ini tahun baru. Tapi mereka sangat sedar apabila tahun Mesi baru mereka adakan pesta besar-besaran. Bahkan di Kuala Lumpur akan ada bunga api yang berbagai-bagai. Kita ingat satu masa dulu tuan-tuan mereka sangat suka dengan api, itu sebab mereka raihkan dengan obor api. Dan sekarang ada bunga api, mereka meneruskan upacara khurafat yang dikaitkan dengan tuan-tuan mereka. Dan setiap malam tahun baru mereka adakan pesta bunga api yang menyerupai amalan mereka. Umat Islam harus bebas. Tuan-tuan yang saya hormati, selamat menyambut Hari Hijrah, dan tahun ini temanya ialah perpaduan. Perpaduan membentuk masyarakat madani. Itulah barangkali. Kalau saya sebut madani, maksudnya zaman Rasulullah. Rasulullah mengasaskan negara madani, negara Madinah maksud saya. Cirinya lah Al-Quran dan itu petunjuk Rasulullah. Itulah negara madani. Mudah-mudahan kita jangan tersilap. Marilah kita sama-sama meraihkan bersama mereka. Mudah-mudahan kita mengambil masa ini untuk menyemak sejarah yang kita lalui dan kita berdoa bersama-sama. Allahumma lakal hamdu wa lama mananta alaina bina wa lakal hamdu ala ma razaqtana wa lakal hamdu hatta yabul hamdu muntaha anta qul asaduka Allahumma in taqulana dzunubana madha wa qad wa antayna ala ta'atik wa husna ibadik. Allahumma jannah fi hadzal am min al-abidin az-zakirin min asy-syakirin al-qaimin fil laili wan nahar. Allahumma fil lana warhamna wa'afina wa'fu wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ja'al Qur'an rabi'a qulubina waj'al zikr al-ibadah ar-rahat lana. Dan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih.